Gerlun sekarang saya jemput yang berhormat Sik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Ibu bawa ada uh, Tuan Dipertua uh, Saya bangun untuk bersama menyokong uh, usul yang telah dibawa oleh Ibu Ahmad Pekot Sena Berkaitan suatu penyataan dan bantahan kita uh, Terhadap tindakan yang dilakukan oleh khusus kerajaan Perancis uh, yang juga telah pun menyebabkan berlaku satu ketidakstabilan seluruh dunia hari ini apabila umat Islam merasai satu penghinaan yang sangat besar ke atas diri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada umat Islam itu sendiri dan saya menyatakan bahawa sudah pasti kerajaan Malaysia di bawah Wisma Putra telah pun mempunyai satu penegasan, pernyataan bahawa uh, kita tidak akan berkompromi dengan uh, segala unsur-unsur uh, menyakitkan hati uh, manusia lain. Uh, tidak kira mana-mana agama. Apa yang berlaku di Perancis adalah satu uh, satu plan dan perancangan kumpulan-kumpulan uh, ekstrim di sana. Uh, yang telah pun bermula sejak 2006 yang lalu ketika mana uh, majalah satira Charlie Hebdo ini uh, meneruskan tindakan mereka membuat penghinaan yang jelas. Dan uh, sudah pastilah uh, karikatur ataupun uh, penghinaan ini uh, telah pun menyebabkan kemarahan yang besar di seluruh dunia. Termasuk uh, di negara-negara umat Islam dan negara-negara uh, di Eropah itu sendiri. Dan sudah pastilah jika perkara ini tidak dibendung, ia akan menyebabkan uh, berlaku uh, suatu pertembungan yang mungkin akan menyebabkan ada pertembungan agama di, di antara uh, masyarakat di seluruh dunia. Uh, saya juga menyatakan bahawa apa yang berlaku ini adalah suatu uh, uh, kempen Islamofobia, kebencian kepada Islam. Dan ia adalah suatu kebejatan di dunia barat ketika ini Dan seperti mana yang telah di, dilaporkan oleh uh, sebuah kumpulan pemikir di Turki Foundation for Political Economics and Social Research, CETA Menjelaskan tiga faktor sentimen Islamofobia yang berkembang di Eropah Iaitu bermulanya dengan kenyataan pemimpinnya sendiri Seperti mana kenyataan Song Sang Presiden Macron yang kedua, permainan media yang memanipulasi berita sehingga memburukkan Islam dan yang ketiga, undang-undang dan peraturan yang jelas mendiskriminasi umat Islam di sana. Tuan Ibu Tua, bukan hanya satu penghinaan kepada Islam dan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pihak kerajaan Perancis juga hari ini telah pun menutup beberapa buah pertubuhan-pertubuhan Islam di sana termasuk sebuah pertubuhan yang sangat rapat dengan kerja-kerja uh, kemanusiaan yang saya rakamkan uh, sebuah pertubuhan yang saya juga bersama uh, uh, berkerjasama dalam isu-isu uh, antarabangsa iaitu pertubuhan Baraka City yang berpusat di di France um, pejabat mereka telah digeledah ditutup dan akaun-akaun uh, mereka telah ditutup dan operasi-operasi uh, bantuan kemanusiaan mereka termasuk di negara-negara Afrika uh, termasuk di di Bangladesh, di, di Myanmar, uh, mereka telah pun menghadapi satu keadaan yang sulit ketika mana kerajaan Perancis mengambil tindakan yang melanggari undang-undang Perancis itu sendiri uh, dan mereka telah uh, dianggap sebagai satu kumpulan uh, yang tidak sah padahal mereka telah pun uh, mengikuti segala peraturan dan undang-undang uh, oleh kerajaan Perancis itu sendiri Tuan Deputi, sudah pasti saya menyokong bahawa uh, pihak kita kerajaan Malaysia mengambil pendirian yang tegas bahawa kita ingin uh, uh, mengekalkan keamanan di seluruh dunia dan tidak mahu perkara ini berulang kembali dan sudah pastilah kita juga tidak boleh menghalang uh, seorang individu uh, umat Islam melahirkan kebantahan mereka dan juga uh, membuat satu uh, penegasan melalui boykot uh, produk-produk uh, Perancis di seluruh dunia hari ini dan inilah kesan yang sangat buruk dan sudah pasti juga uh, ia akan memberi kesan langsung kepada proses perdamaian termasuklah ia memberi kesan kepada proses perdamaian di Asia Barat itu sendiri Tuan dan Pertua, saya menyokong usul ini, sekian terima kasih Terima kasih